gila bunyi itu. Waduh. Cantik tak main purple flower. Nice kan? Tanam as border. Jangan laki setia. Bergaduh ke? Oh yalah. Satu macam rupa Simba. Macam rupa Simba the Lion. I think this jiran ni kucing ni. Tengok nampak elok je. It's not a stray cat ni. Cantiknya ekor dia panjang. Dia bergaduh. Jangan nak bromen lagi. Panjang ekor dia. Eh, kau laki Kia ke? Masih? Kau dah beranak dah, kau mengongkek dia, lepas tu kau cabut lagi. Aku yang tak sejaga. Masih? Dah cabut lagi pula dah. See, all yang tanam borders. So, we all have to take care of our own border plant. That flower. Dah lagi lah. Mana poi eh? Nampak my home lah atas. You can see.